Ni ambil baru rumahnya. Ambil dan. Ni mai-mainya. Main mana? Main kereta api Thomas. Kereta api Thomas. Oh. Kayaknya jagoan. Nih. Nih. Tangkap. Cek. Daddy bug.
kita ni ni payah. Mana kita? Phá lại đó tiếng kia phá lại. Phá lại tiếng kia. Siput babi. Sipet ku om. Oh, sipet. Aku ipet aku lah. Panai. Lu lah bukit. Win, Nina balik. Oh, Nina.